Depan tu yang nak sikit. Eh, kita punya rasakan tapak kaki tu. Tapak kaki rasa sampai 2-3 saat, 5 saat kita tukar pula belakang ni. Yang ini kita kena buat begini. Tekan dia betul. Tekan Tekan betul. Kita punya tumit sampai terasa. Tukar sebelah. Tumit terasa. Lagi sebelah. Sampai dia rasa bila pinggang pula. Sampai pinggang rasa. Tahan 5 saat. 1 2 3 4 5 Laju dia kira. Depan pula. Depan ni mesti rasa dekat bahagian bawah belakang. 1 2 3 4 5 Jadi teknik regangan ni pun tuan-tuan perempuan kira hard speed kan, Harin. Kadang-kadang boleh mencapai moderate Harin Sebab dia, bila kita buat regangan tu sendiri tu, dia merangsangkan pergerakan jantung. Okey, kita tengok teknik pernafasan yang pertama. Ya, dia. Lepas dulu, untuk membersihkan kita rongga pernafasan yang bahagian hadapan. Tarik nafas.